Terima kasih Tun Bapa Perpaduan Islam. 1441 Muharram, sejarah permulaan. Ukhuwah Islam direalisasikan, bangkitnya bangsa terjajah minda, sukarnya bersatu angkara kuasa. Sejarah panjang permusuhan, dibasuh dosa dan api kebencian. Kerana mutun, kami dipertautkan. Demi tuntutan agama, segalanya diketepikan. Demi jihad Islam, dendam lama dimaafkan. Demi bangsa dan negara, musuh-musuh Islam akan amno pas persatu benamkan. Tumbang BN menyedar semua. Pemimpin angkuh di badai tsunami gila. Ranak ketamakan ego dan kuasa. Sengketa 62 tahun berakhir penuh bahagia. Hikmah perpaduan sudah menjelma. Alhamdulillah ya Allah, terima kasih Tun jasamu buat bangsa. Mari bina semula, mercu tanda bangsa mulia. Siar Islam sehati sejiwa. Islam bangkit memerintah Putrajaya. Kedaulatan dan barakah di bumi Malaysia. InsyaAllah Ton M, kami akan laksana. Ayo ummah kita dakap bersama, membela kekuatan, menyubur hak berbilang agama. Kerana Islam itu agama kasih sejahtera. Ini perang fisabilillah. Ini jihad semua, bukan perlu angkat senjata. By Muslim first, hampir berjaya. Teruskan semangat, kemenangan akan tiba. Padam kebencian demi agama. Jalinkan silaturahim, bersihkan jiwa. Putrajaya yakin dan pasti ditawan semula. Terima kasih Tun Mahathir. Kau penyedar kesilapan silam. Kau tautkan kasih sayang. Kau bapa perpaduan Islam yang tidak didendang. Maha hebat Allah, api kebencian akhirnya padam. Menjelmalah sayang. PWTC saksi piagam. Temeterai Ikatan Perjanjian Islam 14 Muharram 1441. Persaudaraan, perpaduan ummah terbilang.